sekarang saya on the way nak ke Bising Studio. Hey, Joel. Strings player. Oh, YouTube lah, YouTube channel lah. Vlog. Yo, masuk. Assalamualaikum. Hey. Tumbuk kamera, okay? Malah jaket tertinggal lah, sejuk ni. Habis kat sini, eh. Skor tak ada. Tak apalah. Macam ni. Oh, kau dah ada printed? Ah, cantik lagi bagus. Kau ada iPad sekarang? Tak. Serius lah. Tak, tapi ini plan B. Tak. Kalau ada paper, aku akan pakai paper. Okay. Tak, all the time kau macam, kau tak ada elektronik sih. Sombong amat. Aku dah siap print untuk kau je. Thank you very much. Senyum tak? Senyum masuk TV ni. Pengantin baru. Tahu tu. Pantang belaga ni sekarang ni. Sekarang ni diorang tengah patching sequencer. Main boleh meniup, tapi dia perlu banyak latihan. Ni kita punya bos. Tu bos, Luka. Saya pergi letter A lah. Let it stay. Mana kau baca tu? Slow gore dulu. Ha, baca terlebih yang tadi. Dia ada drop ke tak dia kan? Dia 75 tu memang drop ke macam mana? Tak ada kan? Dia straight maintain je kan? Tu for fast count chat. For fast count batu je.
later. Aisyah, jom. Aisyah, jom. Abang nak pergi kerja. Jom. Hai. Ada. Ada. Buat Aisyah ke apa? Ini. Tengok. Ini. Dah hilang dah. Ali masuk, duduk belakang. Masuk. Alhamdulillah, saya baru je sampai dekat parking One World Hotel Damansara. Okay, kita dah sampai dekat dalam hall dia, ballroom dia ni. Tak sure lah event apa ni. Ini drama untuk malam ni. Encik Abbas. Banyak barang, Bas. Banyak. Nampak ni, bukan senang nak cari makan tau. Berpeluh-peluh lah pasang drum. Baiklah bass boleh direct je tau. Kalau tak, kalau tak nak mikul amp ni, dalam belum settle set up lagi, kita ambil udara segar kejap lah kat luar ni dengan strings player. Dia baru lepas tournament snooker. Perlu kerusi kan? Weh, macam kau ni memori kat 11 jam eh? Kita jumpa geng lama, sound engineer. Hello! Gila! Ini Encik Pijo. Hari ni sound engineer untuk Alif Sata and the Locos. Hari ni saya main tak cucuk M. Kita direct masuk ke VI box. Aku tunggu sound. Tunggu sound je nak keluar. Sound tak keluar lagi. Tu dia dah keluar dah. Tak isi pun salah petak. Kalau isi kejap lagi aku tak tahu bagaimana. Sebab dia memang ada last note. Memang ada kan? Kau nak biar je last note. Tak, tak, tak. Kau cut tadi okey. Ya, ya, Bas. Apa tu nanti salah aku? Kau kena marah. Makan pukul 5 dekat mana? Start 9. 8 setengah lah kita. 8 setengah ready sini ya. Okay, alright. Sound check settle. Korang dah settle sound check. So, tunggu malam je lah. Show time. Aku ada 12 je. Kalau kena ambil lah. Kau tak ada.
Okay, set. Selamat datang, Pen, di One World Hotel. Toilet kat situ, bang. Parking kat situ. Kalau nak balik, langsung pergi situ je. Oh, ni kita punya penjaga pintu. Tak disiplin tau. Pakai baju t-shirt dia kerja. Dia nak ke ditarik apa pelik? Hashtag Kasa Strings, okay? Follow dia orang. Oh, Kasa Strings. Kasa Strings. Kasa, dia orang main memang kasa. Kalau nak lembut-lembut je, cek orang lain. Sementara membuang masa nak menunggu malam ni. Jom kita orang jalan-jalan pergi OU. Orang nak pergi teh tarik place katanya, nak mengetik. Boleh berasap kat sana. Ben nak belanja apa ke? Haa, ya. Kau nak belanja apa-apa hari ni? Ada, mampir belanja kan? Aduh. Aku tak pernah makan sini, ni yang best apa? Dia macam mamak ke? Mamak? Dia macam mamak lah. Makan dah, solat dah. So, kita balik kereta sekejap, tukar baju. Jom. Eh, sebab. Ya. Oh, IC. IC ada, bang. Man in Black ke ni? Husband. Managing Director of Sabtu Alhamdulillah, settle.